أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يده الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim amaba Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian alhamdulillah alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmat dan hidayahnya kita dapat bertemu kembali dalam siri ceramah muamalat Islam. Hari ini kita buat siri kita ulang kaji dah tiga tahun tak bercakap khusus berkenaan dengan riba Tiga tahun ya, panjang umur kita. <laughs> panjang umur. Jadi kita buat ulang kaji, ulang kaji ada dua. Dua bahagian. Ya, bahagian yang pertama part 1 dan bahagian yang kedua. Ya, kita akan bawa juga ke orang kata contoh-contoh kontemporari. -contoh, oh, apa kontemporari? apa ni? Contoh-contoh terkini, terkini. Contohnya ada satu Facebook page dia cakap siapa yang nak minta funding letak advertisement kat page tu. Letak kat advertisement kat page tu. Semua tuan-tuan boleh katakan semua minta funding semua ada riba. Cara dia minta. Ya, cara dia minta maksudnya <coughs> dia dia buat satu ijab tau ijab. Dia buat satu offer. Offer dia ialah dia nak funding. Ya, funding dan kebanyakannya adalah offer pinjaman. dia cakap hibah ke, dia cakap melabur ke, ROI ke apa semua sama, -sama aja dari macam mana kita ya macam mana kita nak tahu yang kita minta tu akan jadi riba atau tidak ha jadi kita kena belajar tadi ya kalau kita minta pinjam pada kawan kita kata tak apalah hang bagi aku pinjam 1000 2000 ni malam ni aku belanja nasi nasi kandak. ha itu riba tu tuan tu, tu. tambah dak kita bukan kata itu riba tapi perbuatan tu transaksi itu jadi riba sebab tu kita kena belajar selalu dan banyak sangat uh, orang kata apa kontemporari uh, punya contoh yang boleh membawa atau boleh menjebak kita terjebak dengan riba. Baik. Apa itu riba? Riba <coughs> dari segi bahasanya ialah lebih, biak kembang, bertambah atau subur di atas sesuatu daripada ukuran asal atau jumlah. Jadi kalau dari segi bahasa dia maksud dia <coughs> maksud dia bertambah. Ditumbuh dia bertambah, dia bertumbuh itu, itu maksud asalnya riba. Tapi dari segi istilahnya, menurut Mazhab Hanafi, iaitu lebihan yang tidak setara tukarannya, lebihan yang tidak setara tukarannya mengikut ukuran yang diakui syarak dengan syarat-syarat yang dikenakan oleh salah satu pihak yang berkontrak dalam kontrak pertukaran. Kenapa saya letak garisan merah situ? Kalau tak jadi pertukaran dia tak jadi riba. Faham ya? Riba bukan terjadi kepada barang. Ya, bukan barang. Barang ni riba, tidak. Riba terjadi apabila ada pertukaran. Kalau tak ada pertukaran tak ada riba. Tukar duit RM100 dengan RM98 siling, ada pertukaran. Ya, RM2 tu riba. Kalau orang kata wang kertas wang dalam poket tu riba, dia tipu bohong dan dia tak tahu. Tak cerdik. Ya. Dia ya, tak terjadi. Orang kata emas tu bukan riba. Saya kata betul. Tapi kalau kamu silap pertukarannya jadi riba juga. Ha, ya? Jadi mesti berlaku pertukaran yang salah di sisi syarak baru terjadi riba. Dalam mazhab Syafi'i pula dia menambah ya, istilah itu riba adalah akad yang dimeterai sebagai pertukaran barang tertentu tetapi pada ketika akad itu dimertai, pertukaran ini tidak diketahui kesamarataannya menurut ukuran syarak atau penyerahan salah satu atau kedua-duanya. Barang tersebut dilewatkan. Tadi dia kata riba terjadi akibat pertukaran yang salah. Betul tak? Yang kedua, dari segi mazhab syafi'i pula ditambah. Dia kata kalau kedua-dua barang tersebut dilewatkan. Maksudnya kalau ada penyerahan yang lewat, dia mungkin jadi riba. Memang saya nak tukar 100 ringgit dengan 100 ringgit. Shilling. Tapi saya bagi dia 100 ringgit. Dia kata besok aku bagi kau 100 ringgit. Ah ha, itu jadi riba. Dilewatkan nampak tak? Dilewatkan. Ha, saya nak beli emas. Emas tulen. Ya emas tulen. Ah ha, nanti saya postkan lah tiga hari sampai. Ah ha, tiga hari sampai dilewatkan. Akad pertukaran. Tapi dilewatkan itu jadi riba juga. Ya baik. Oleh itu definisi ini meliputi segala jenis jual beli yang rosak dan tidak sah iaitu al-buyu' al-fasadi al-fasidah. Buyu' maksudnya jual beli, fasid maksudnya yang rosak. Ya. Atas alasan bahawa tangguhan pada sekali satu barang tukaran itu mengakibatkan lebihan dari sudut hukum tanpa tukaran kebendaan yang dapat dirasai. Orang ulama-ulama uh, mengkaji kenapa kepada barang ribawi, tidak boleh terdapat pertukaran yang dilewatkan atau ditangguhkan. Sebab apa? Orang kata hikmah Nabi buat macam tu, atau suruh buat macam tu, atau larang buat macam tu. Sebab barang-barang atau benda-benda ini, selalu harganya naik turun. Mas, mas harga naik turun tak tuan-tuan? Oh, sekejap, dua jam saja dia update dah. Jadi kalau kita lewat pertukarannya, kemungkinan besar terjadi kerugian atau keuntungan sebelah pihak. Ya, yeah? baik. Tangguhan itu kepada kepada kebiasaannya melahirkan tukaran tambahan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina ya'kuluna ar-riba la yaqumun illa kama yaqumu allazi yataqabbathu asyaitanu al-math. Dzalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbih فانته فله ما سلف وعمره الى الله ومن عادا فؤلاء اصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم maksudnya orang-orang yang memakan yakni mengambil riba itu tidak dapat berdiri betul melainkan seperti berdirinya orang yang dirasuk syaitan dengan terhuyung-hayang kerana sentuhan syaitan itu yang demikian adalah disebabkan mereka mengatakan bahawa sesungguhnya berniaga itu sama sahaja seperti riba padahal Allah menghalalkan jual beli yakni berniaga dan mengharamkan riba oleh itu sesiapa yang telah sampai kepadanya peringatan yakni larangan dari Tuhannya lalu ia berhenti dari mengambil riba itu maka apa yang telah diambilnya dahulu sebelum pengharaman itu adalah menjadi haknya dan perkaranya terserahlah kepada Allah dan sesiapa yang mengulangi lagi perbuatan mengambil riba itu maka itulah ahli neraka dan mereka kekal mereka kekal di dalamnya. Tuan-tuan, ada dua saja dosa yang menyebabkan kita kekal dalam neraka. Satu syirik. Satu lagi riba kan. Sebab itulah kena belajar, tuan-tuan. Kena belajar. Maksudnya dosa riba ini adalah dosa besar. Dosa besar, tuan-tuan. Jangan main-main. Ya. Allah kata apa dua benda, tiga benda dalam ni? Yang pertama Allah kata, orang yang makan riba ini yang malam buat scam Yang malam buat online forex dan sebagainya, ya. Dia orang nak cakap riba dia tak nak dengar, dia akan bangun di akhir akhirat tak lama dia akan jadi orang gila. Betul gila. Macam gila terhoyong hayat. Ada juga tafsiran yang mengatakan dia akan jadi gila di dunia. Dia akan jadi gila di dunia. Tonton saya dah terima Berapa orang WhatsApp, WhatsApp kepada saya, dia orang dah ter teruk sangat dalam online forex. Dia nak bunuh diri tuan-tuan. Sebab apa dia terlibat dengan riba dia jadi gila tuan-tuan. Dia tak ingat dah. Ada orang jadi gila tuan-tuan. Jadi macam mana? Lepas satu skam dia rugi. Dia pergi masuk skam lain nak tampung rugi yang pertama. Korek lubang dia nak kampung lain. Korek lubang sampai lima kali. Lama-lama malam-malam pergi kerja apa? Pergi kerja Pak Gad. Siang dia kerja Petronas. Malam kerja Pak Gad tuan-tuan. Ada orang yang untung, dia lagi tambah lagi. 50 ribu, 100 ribu, juta-juta pun ada. Sungai. Itu panggil orang gila. Wahai agama tak suruh macam tu. Dan mereka mengatakan, untung yang mereka dapat itu adalah bukan riba. Kami meniaga, meniaga duit. Meniaga emas. Nampak tak? Allah kata bukan. Kamu sebenarnya yang tu riba. Riba pun untung juga. Tapi, apa dia? Untungnya haram. Riba itu untung juga, tuan-tuan. Tapi riba itu adalah untung yang haram. Baik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa taf'alu fa'zanu biharbin minallahi wa rasulih wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tadhlimuna wa la tuzlamun Sallallahu alaihi wasallam. Pasal pelik pula kuliah dalam gelap story 1. itu la tuan-tuan tak nampak je dia kata. Saya jadi cerah sangat di sini. Tak apa, tak apa. Sekejap, sekejap. kalau kalau satu hari kursus saya pingsan. <laughs> Baik. Maksudnya firman Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu kalau kamu tidak juga melakukan perintah yakni mengenai larangan riba itu, maka ketahuilah kamu akan adanya peperangan dari Allah dan rasulnya. Akibatnya kamu tidak menemui selamat dan jika kamu bertaubat, maka hak kamu yang sebenarnya ialah pokok asal harta kamu. Dengan yang demikian, kamu tidak berlaku zalim kepada sesiapa dan kamu tidak juga dizalimi oleh sesiapa. Allah ancam perang. Siapa yang mengamal riba, Allah ancam perang. Dulu, tuan-tuan, dulu umat Islam eh, masuk Islam daripada kafir yang masuk jadi Islam. Zaman Nabi SAW. Masa dia Masa dia masih belum Islam, mereka pinjam-pinjam macam alung lah. Alung dengan apa? Alung dengan bongsu dia. Pak Alung dengan bongsu. Pinjam. Ya, pinjam. Lepas tu mereka memeluk Islam. Jadi selepas mereka memeluk Islam ni, dia masih pergi tuntut lagi. Hang hutang aku dulu, kena bayar riba. Dia kata, aku dah masuk Islam. Kamu dah masuk Islam. Tak, kamu tipu masuk Islam. Kamu nak lari daripada riba. Dua-dua pergi jumpa Nabi. Nabi kata kalau kamu juga nak minta minta riba tu aku akan perang dengan kamu oh, tu dia. Perang dengan kamu. Perang tu apa tuan-tuan? Pergi cium-cium peluk-peluk ke? Tak ada tuan-tuan tekan punak mati ya, hancur lebong. Tak hancur lebong. Ah orang binang Pinang lah panggil lebong. Tu dia, Allah ancam perang. Lah ni Allah Allah ancam perang, Nabi ancam perang macam mana? Dia tak senang hati nak bunuh diri, dia tak senang hati balik rumah duk tengok cat ni candlestick naik turun naik turun kejar nak marginal call, tak marginal call, margin call sebab dia masuk leverage, leverage online forex haram tu. Tak tenang tuan-tuan. Saya dah jumpa ramai orang. Ramai orang yang keluar daripada forex, ya. Keluar daripada forex dia kata, "Oh, tenang hati tuan-tuan, duit tak banyak, orang tenang hati." Kalau saya duduk forex tu saya tengah duduk makan ni. Hei anak, pergi jauh-jauh. Saya nak solat ni, tuan-tuan. teringat lagi. Takut kena majin kau ni. Itu apa? Itu peperangan daripada Allah. Peperangan daripada Allah. Kamu tak tenang, tuan-tuan. Kamu tak akan tenang. Ibn Abbas mentafsirkan. Pada hari kiamat nanti akan dikatakan pada orang yang mengambil riba itu. Ambillah senjata kamu berperang. Peranglah. Perang dengan siapa? Perang dengan Allah. Boleh menang tak? Allah hantar seekor nyamuk pun ada seorang kafir ya yang lawan nabi tu mati macam tu dia ketuk kepala dia sendiri ya dia ketuk kepala dia sendiri Allah hantar penyamuk aja ya. Imam Abu Hanifah berkata inilah ayat al-Quran yang paling menakutkan sebab apa Allah ancam perang ya Imam Abu Hanifah bukan calang-calang punya -calang orang tuan, tuan Imam mazhab Imam Malik bin Anas berkata tidak uh, telahku maaf telah ku buka lembaran-lembaran kitab Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tidak ku mendapati dosa yang lebih buruk daripada dosa riba kerana Allah Subhanahu wa taala telah mengisytiharkan atau mengizinkan perang kepada dia. Dia berkata Imam Al Imam Al-Qatadah, Imam Al Qatadah, Allah Subhanahu wa taala menjanjikan ahli riba dengan hukum bunuh. Itu dia. Boleh buat hukum bunuh dengan dia. Kalau tuan-tuan nak hukum bunuh ramai orang kita tak ada. Tak ada. Tak Dia nak pergi travel pun dia pergi apply insurance convention sebab apa? Murah tak? Saya kata murahnya syurga bagi kamu. Saya kata. Eh tanya ada. dia. Marah dia kata murah pula dengan saya. Dia kata berapa ringgit? Nasib. Ambil AXA. AXA travel selalu orang ambil. Saya tak? AXA kat belakang tu. Kat mana kat situ lah? Kat situ. Hanya marah lah. <laughs> ya. Eh, berapa ringgit Encik? Saya sip 12 ringgit 12 ringgit saja Harga kamu pada di syurga Dia tanya Encik saya jawab pelakon lah Ada satu travel agent Kalau pergi umrah ya, Dia ambil takaful Kalau pergi tempat-tempat Buka umrah Dia ambil insurans konvensional Saya kata kamu ni boleh tukar Macam Allah kata Bangun pagi ya, Bangun pagi sebelah pagi Kamu Islam sebelah petang Kamu kafir Apa kalau pergi tempat lain Bukan Islam lagi ke? Berapa sen sangat kamu nak save? Kalau tak saya ni nak ambil insurans kereta, tak full mahal sikit. Berapa harga syurga pada kamu saya tanya. tanya, tanya macam tu. Saya lintang bukan lari pergi cari tak full. Ada. Mana baik. Nak nak save berapa banyak sangat. Ya, baik. Jabir bin Abdullah radhiyallahu an berkata, "La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akilar al riba wa mukilahu wa, wa katibahu." wa ya wa qalahum sawa sadaqa rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaknat pemakan riba nabi nah, laknat tuan-tuan tak lama dekat dekat akhirat tak lama kita nak minta tolong dekat siapa tuan-tuan iyalah -tuan. Allah yang akan makbulkan pertolongan tu kita nak minta dekat siapa girlfriend dah tak ada dah ai cinta you dunia akhirat ai tunggu you kat pintu syurga tak ada dah tak ada dah, dah kita minta dekat siapa dia pun lintang pukang dah ha? Cari dosa dia kat mana nak padam kalau Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknat kita kita nak cari tolong siapa? Melaknat pemakan riba. Orang yang ambil riba, bukan dia makan duit tu. Otomas tu tak. Dia makan riba. Ya dia ambil duit riba. Yang memberi makan riba. Yang menulis transaksi riba dan dua saksi transaksi riba. Beliau mengatakan mereka semuanya sama. Jadi siapa yang bagi riba, ambil riba, tulis loan contract tulis borang ambil insurans tak apa konvensional mereka pun terlibat dengan riba mereka sama Nabi kata mereka sama sebab tu jangan terlibat secara langsung atau tidak langsung dengan riba utang macam mana saya kerja di perbankan konvensional Bahagian mana bagi loan oh saya terkejut bila dia tanya macam tu kita tahu ada kesedaran bagi dia betul tak ha Tu jangan kata hang ni nak masuk neraka. Oh, tak ada. <laughs> jangan. Mana kita tahu saya pun tak tahu dia masuk syurga neraka. Dia kata hang ada kerja lain tak? Belum cari ustaz. Ha, try cari pelan-pelan. Selagi tak dapat, hang jangan redha. Tak jangan redha. Ambillah sebagai ilmu. Oh, tapi kena carilah, kena cari kerja lain. Ada saya pergi termeluh hari tu, bila saya bagi kuliah riba yang pertama, yang kedua saya jumpa dia balik. Saya dah harizan ustaz. Saya bebas daripada riba. Allah astagfirullah. Ya ya ya. Pompa ambil tu. Tak apa, suami saya tanggung saya. Dia akan tanggung nafkah saya. Ha tu dia. Ha betul juga. Betul juga dia kata. Okeylah. Ha oh, tapi tak apa pun ustaz. Saya cari kerja pelan-pelan. Pelan-pelan. Saya recommend lah 2 3 di kalau dia nak buat MLM ke apa yang patut syariah nak jual emas ke apa ke kan buatlah ya dia tetap apa Ustaz jangan risau Ustaz dia kata kepada saya Jangan risau. Oh, Alhamdulillah iman. Sebab tu saya kata orang tanya saya ustaz, macam mana orang nak tahu orang beriman? Saya ni tak pandailah hal-hal yang bukan muamalat. Tapi saya boleh kata satu benda saya kata. Orang yang beriman tu dia nak buat dosa dia takut. Dia nak buat dia takut. Bukan dia dah buat dia takut. Dia nak buat dia takut. Tapi kalau dia dah buat dia, dia tak tahu, dia tersedar, dia takut. Ah oh, itu iman juga. Dan dia suka buat pahala. Apa saja dia nak buat pahala. Dia tengok ada ranting tepi jalan, dia tau-tau ke tepi. Dan dia pergi makan dekat KFC, dia kumpul-kumpul-kumpul sikit-sikit-sikit lah. Supaya orang yang nak kemas tu elok-elok. Dia nak cari pahala. Okay. Tapi tak nak beletik buat bahan lain pula. kang tak habis. Tapi baru habis je buat kursus hari hari Sabtu. 6 jam tuan-tuan. 6 jam oh, online pula tu. Online dia, dia okey, tapi sakit belakang lah duduk 6 jam. Tuan -tuan. 6 jam kursus prosedur asas semua amalat tuan tonton minat tak lama saya boleh masuk ya tapi kena ada buku tu lah alah lupa pula bawa buku buku apa panduan bebas riba tu ya kita go through semua then kita set the date first kita identify ya adakah kita terlibat riba kadang kita terlibat kita tak tahu tonton naik bas pun ada riba tonton ai apa kita naik bas no pergi TBS beli online Cuba tengok dia offer 30 sen Insurance komersial Nah Air Asia pun ada riba. Oh, ah, Siapa tak pernah nak Air Asia? Everyone can fly. So everyone dah fly. Kalau fly pada budak form 5 maksudnya keluar pada asrama lagi. Pergi shopping centre itu dia panggil fly. Betul tak? Siapa yang duduk asrama? Ah, anak saya banyak kali fly. Ah, tapi tak apa. Pelajaran dia fly juga. Ah, nah. kalau fly dua-dua tak fly satu crash. Ah, nak on wheel lah. Baik. Jadi macam mana tuan-tuan? Kita kena faham. Kita, kita, kena faham pasal benda, -benda riba ni. Ya, baik, kita sambung. Baik, riba itu ada dua kategori yang besar. Satu dipanggil riba al-duyun, bukan bukan uh, wak doyok. <laughs> wak doyok pun ter terlibat dengan Okta Effect. Saya dah nasihat dia dengan Fizu Omar. Tak Fizu Omar? Hansen Hansen nak Satu ada misai, satu tak ada misai. Kalau lalu Syahlan nanti nampak Fizu Omar selalu. Betul tak? Ha, dia kata anak dia ada minyak tu dah tak menangis. Ha, nampak, orang Cak Alam tak tahu drive tengok depan takut dia tengok ya. ni ya, advertisement kat atas Fizu Ahmad dia dia apa dia promo apa dia promo apa tuan-tuan Octa FX kejap kejar aku keluar ya, advertisement Octa FX dengan wak doyok eh tu baik bukan wak doyok ha. riba al duyun ya kalau <laughs> nak usbil jadi mau ya saya tu silap cakap nama orang pula ya Ya, riba al-duyun iaitu riba dalam pinjaman ramai orang tahu ramai orang dah tahu pasal riba pinjaman tak jadi masalah tapi ramai orang tak tahu riba al-buyu iaitu riba dalam jual beli banyaknya riba dalam jual beli dalam riba adalah dalam jual beli dan di bawah riba al-duyun ialah riba al-qardu dan riba jalia qardu maksudnya riba pinjaman tapi orang kata ustaz saya tak pinjam duit tapi kena riba macam mana kalau kamu janji dalam pelaburan keuntungan dengan modal itulah pinjaman dengan riba. Nampak tak? Dalam dalam muamalah ni bukan kita tengok apa orang sebut. Eh, girlfriend kan tak apalah aku declare kau sebagai bini boleh tak? Tukar girlfriend jadi bini tak boleh macam tu. Tak apalah aku nak bagi hang sikit duit lah. Ya, boleh tak? Hang pinjam aku sebut ni. Berapa nak bagi hibah? Ha, hibah pula. Pun Bila berapa nak bagi infak? Infak pula. Ya Allah, nasihat tak kata wakaf. Ya, baik. Di bawah riba al-buyuk itu ada terdapat dua riba ajahilah. Riba ajahilah ialah tambahan kepada atau denda kepada kepada pinjaman. Denda. Baik. Riba al-buyuk. Riba al ialah uh, riba dalam jual beli ya, berkenaan dengan barang ribawi dan dia terbahagi kepada dua. Riba al-fadal iaitu pertukaran barang ribawi yang sama tetapi tidak sama pertukarannya. Riba an-nasiah ialah ialah kelewatan ataupun lambat dalam pertukaran. Kita akan bincang, ya. minggu ni kita akan bincang apa riba al-duyun dulu. Riba al duyun minggu depan. Mungkin riba al duyun saya bagi dua. Sini kelang kabut sikit. 40 minit kena habis. Ponti ponti ustaz ting ting keluar 5 minit 5 minit Tak boleh. Jadi saya kena bahagi sikit pelan-pelan. Kalau tidak saya cakap perlu saya boleh cakap laju. Tonton keluar apa ustaz cakap tak tahu apa. Ya. Baik. Kita bincang tentang riba al-duyun. Riba al-duyun terbahagi dua iaitu riba al-qardu, iaitu apa-apa penambahan semasa berkontrak dalam bab pinjaman ekoran daripada bayaran tertangguh iaitu mengambil apa-apa manfaat dari pinjaman. Nampak tak? Manfaat. Dia bukan kata ambil duit lebih, dia kata manfaat. Duit lebih tu manfaat juga. Ya? Eh? Hang nak ribu, bagi 5000, okey. Malam ni anak ajak anak aku matematik. Manfaat juga. Riba juga. Apa saja yang ada nilai yang boleh di-convert, boleh ditukar kepada duit, itu adalah manfaat. Riba jahiliah iaitu denda atau tambahan yang dikenakan kepada hutang apabila berlaku kelewatan. Allah aku tak boleh bayar mat hujung minggu ni. Bila nak bayar? Lagi dua minggu lagi. Boleh? Tambah RM10. Ha, itu riba jahiliah. Jahiliah lah tu. Jahiliah dulu bukan dia tambah RM10. Dia jadi macam ahlung sekarang. Ahlung. Abang Lung punya, punya loan. Dia kali tiga, dia kali empat. Lama-lama dia jadi apa? Lama-lama dia, dia jadi hamba abdi. Dia tak boleh bayar. Sebab itulah ada zakat membebaskan hamba abdi. Nampak tak? Dia gunakan zakat untuk bebaskan orang berhutang. Dahlah kamu nak berhutang. Mana dah? Baik. Pinjam iaitu kad dan janji bayar lebih semasa meminjam wang atau semasa pinjaman belum dilangsaikan itu dipanggil riba al-qad. Sama ada dijanji oleh pemberi pinjam atau peminjam atau diredai. Ustaz, kami ada kontrak bagi lebih. <laughs> kontrak itu sama aja. Sama. Tapi bukan saya nak bagi dia yang minta. Sama aja. Sama je. Tapi saya redor nak bagi hutang. Redor pun haram. Sama je. Riba. Nampak tak? Tak boleh macam tu. Ya, yeah, baik. Contohnya. Pinjaman RM1,000. Bayar RM1,100. Ataupun RM1,001. RM1. Lebihan itu adalah riba. Zalim tak? Kalau pinjam RM1,000. Bayar RM1,001. Tak zalim Ustaz. Yang zalim perbankan Islam. Itu dia. Walhal tuan-tuan. Walhal pinjam RM1,000 minta RM1 saja dalam pinjaman itu, itu adalah riba yang sama kalau kamu, minta riba sejuta ringgit pun. Sama berat dosa dia. Tapi kalau kamu jual seribu ringgit barang, kamu beli seribu ringgit barang, kamu jual sepuluh ribu ringgit barang, itu sembilan ribu ringgit adalah halal. Beza hanya tuan-tuan. Ya? Walaupun diguna istilah lain seperti hibah, sebab dikira ialah kaedah yang digunakan. Kau tukarlah macam mana pun, kaedahnya sama, itu hukumnya tetap sama. Baik, macam mana kita nak bagi hadiah kepada orang yang telah menolong kita semasa susah? Bukan tolong kita semasa susah nak pergi UK, minta tiket, duit tiket. Ni masa kita ni anak nak masuk universiti, sekarang anak nak masuk universiti banyak kan? Ya, Pinjam sekejap rm ringgit. Ya, nanti saya dapat gaji selama berapa bulan? Oh, 21 saya tak tahu gaji dah, tiap-tiap hari dapat gaji. ya, ya? dia meniaga. Ha, ha. Jadi dia kata tolong jap. Oh, Okey boleh. macam mana kita nak bagi hadiah pada orang yang macam tu? Masa peminjam tu, masa sebelum bayar tu tak boleh cakap hadiah. Tak boleh janji, tak boleh minta, tak boleh bagi. Kita kata nak bagi. Bila nak bagi RM1, eh ini apa ni Mat? Kuih ni apa benda semua? Ha, kuih kadang-kadang bagi kuih. Alah, yang yang tolong aku dulu ambil lah. Ha, itu hadiah. Itu hadiah. Bila kita dah langsai, baru kita bagi hadiah, okey. Okey? ataupun kita kata ah anak anak 10 ringgit. Ha. Nah, Okey. Ya, tak jadi masalah. Tapi kena selesaikan hutang tu dulu baru bagi. Bukan masa tengah meminta nak pinjam tu atau masa hutang belum bayar lagi kita dah janji nak bagi atau dia minta, tak boleh. Tak kisah siapa janji, siapa minta, tak kisah. Baik. Pelaburan adalah satu akad berkongsi yang risiko. Maksud risiko ialah kemungkinan rugi. Ramai orang minta pelaburan tapi dia nak janji modal dengan untung. Itulah riba. Tuan-tuan, apa maksud perniagaan dengan pelaburan? Orang dah lupa tuan-tuan. Apa pelaburan? Pelaburan dia ambil duit sebagai modal. Lepas tu dia meniaga, jual, beli barang, buat bangunan ke apa ke. Baru dia boleh kira untung rugi, betul tak? Baru dia boleh kira. Itu secara lazimnya, secara, secara naturalnya. Biasa orang buat macam tu. Ini kalau tuan-tuan nak minta bagi balik modal, bagi balik untung, tuan-tuan dah tahu ke dia akan untung? Tak tahu. Besok nak masuk beli air ke apa pun tak tahu. Sorry saya cakap. Besok nak makan apa pun tak tahu. Oh, kita ni sebagai suami dia fikir nak makan nasi ayam pun Besok tengah hari, bang pergi beli tom yam lah. nak cakap apa? Tak boleh jamin pun. Tak boleh cakap. Ya orang nak ban ke apa tu kedai-kedai Kelantan tu janganlah buatlah tuan-tuan. Ya jangan hina ya, orang. Ya. Faham tak tuan-tuan? Yang tu pun tak boleh janji. Tak boleh apa. Ini nak janji untung dalam perniagaan. Janji apa tuan-tuan? Memang bukan natural. Bukan sunatullah. Ya? Jadi haram menjamin untung dalam pelaburan atau perniagaan. Tak boleh janji untung. It's, is not logical. Kalau tuan-tuan yang biasa berniaga tak akan minta macam tu. Tak akan, akan buat macam tu. Baik. Saya bagi contoh. Ahmad seorang peniaga kedai runcit. <tuh> Ahmad memberi hutang 5 ribu ringgit kepada Yusuf dan meminta Yusuf membeli barang dari kedainya sebagai syarat beri hutang itu riba al-qurdu sebab mengambil manfaat daripada hutang dia minta apa-apa dia tak minta apa dia minta beli barang kat kedai dia je tapi bila beli barang kat kedai dia itu merupakan manfaat kepada pemberi hutang mestilah ada untung betul tak? mestilah ada untung itu dia ambil dan tak boleh juga gabungkan jual beli dengan pinjaman dia panggil baik wasalah tak boleh. Eh hang, aku bagi pinjam kat hang, hang, kena beli benda ni. Ha oh, tak boleh. Dia panggil baik, baik maksudnya apa kan baik tu? <laughs> ya. maksudnya jual beli salah dengan pinjaman, digabungkan dalam satu kontrak tak boleh. Ya. Dan pula. Ahmad labur RM10,000 dengan Yusuf. Yusuf berjanji beri hibah setiap bulan RM1,000 selama 15 bulan. Transaksi ini sebenarnya adalah pinjaman bertopengkan hibah. Janji untung adalah riba. Ini riba Al-Qardu. Ha dia janjilah 15 bulan, 6 bulan. Hello, nombor yang anda t -t -t hubungi ha, tidak dapat dihubungi lagi. Ha tu dia dah Ya, Lepas, kita masukkan pula dalam akaun dia, betul tak? Kita selalunya scam ni tak ada borang, tak ada apa. Dia ada buku 35 ah, betul tak buku 35? Ya. Ni tapi lah mengikut aku. Ha, sebenarnya hang bagi itu bukan bukan masuk pelaburan. Hang bagi aku bagi cerkah aja. Kita ada bukti apa nak? janganlah tuan-tuan ya tuan-tuan semua orang yang berilmu ya berpangkat kerja bagus-bagus janganlah pergi benda-benda macam ayah acak tahu ayah acak orang belum bina lagi ayah longkang tahu benda tak benda-benda longkang macam ni tahu tak banyak sangat orang Islam kita masuk saya dulu apa tu eh uh, investigate apa tu savings a nama dia daripada seorang yang nama dia Nur Hafiza dia dah kena tangkap dah, dah kena penjaga, kena apa dah, dah kena dakwa dekat mahkamah. Dia buat kutu. Bukan dia buat kutu, kambing itu kutu, kutu babi itu tidak. Dia buat kutu, kutip duit. Tapi dia buat kutu secara meluas. Dia uh, buat program-program kutu, kalau lagi uh, apa ni, masuk, boleh dapat 30% dalam masa 2 bulan. Dia panggil saving sapi zat ekstra. Itu dia. Orang, orang kita je masuk, orang Cina tak mahu. Orang Cina pergi pergi apa genting ya. Orang kita tak, orang kita yang duduk masuk. pergi tu bawa lah seorang Pak Haji ke apa ke masuk dalam satu scam, dia yang boleh kata halal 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 trading trading je. Lepas tu bila orang oh, sebab apa orang bayar dia? Contohnya kongsi makan. Bukan kongsi makan, kongsi makan macam ni. Kongsi makan ni adalah scam di di Melaka. Kak Jasin, saya pernah pergi kuliah kat tu belakang masjid besar tu masjid Jasin tu. Untuk kongsi makan tempat tu. Dia bayar beribu-ribu ringgit seorang ustaz. Ustaz tu cakap halal aja. Tak tahu lah berapa puluh ribu dia dapat. Ustaz pun tak belajar muamalah. Dia pergi cerita kat meeting, dia kata kami jual macam ni, kami jual macam ni. Dia halal aja. Kalau nak jadi penasihat syariah, kena tengok dokumentasi dia semua. Bukan dia, dia tengok satu meeting aja. Ada satu koperasi. <laughs> koperasi. Dia ya, tanya macam mana aku boleh dapat sijil patuh syariah internet. Dia orang datang meeting 3 jam, dia orang bagi patuh syariah. 3 jam je? Saya 3 bulan, 3 sampai 2 tahun tak habis. Sebab apa? Nak dapat sesuatu lesen contohnya, lesen MLM. Ambil masa tuan tuan Ya, baik. Saya tak nak beliti. Dia tak nak beliti, dia beliti juga. Baik. Kita nak bagi asas-asas perbezaan perbankan Islam dan perbankan komersial. Tuan-tuan, kalau nak belajar, jangan belajar pada TikTok. Lama-lama tuan-tuan TikTok. Jangan belajar daripada situ. Kalau nak enjoy saja okey. Kalau tuan-tuan pergi ambil itu sebagai satu fatwa tuan-tuan rugi -tuan besar. Kalau nak belajar kena duduk dalam kelas. Ini pun saya rasa tak cukup. Tapi sebagai asas okey. Ya, baik. Apakah perbezaan antara perbankan Islam dan perbankan konvensional yang pertama sekali ialah asas hukum. Perbankan konvensional dia tidak perlu ikut syariah. Perbankan Islam wajib ikut syariah. Dan mereka ada penasihat syariah dalaman, mereka ada penasihat syariah bank negara yang control mereka. Perbezaan yang kedua ialah akad di perbankan konvensional berasaskan kontrak pinjaman sahaja. Kontrak pinjaman. Pinjaman wang lah. Pinjaman wang. Ya? Baik. Dan di perbankan Islam berasaskan, tidak ada berasaskan kontrak pinjaman yang menggunakan kontrak jual beli, sewa atau perkongsian. Ustaz, kenapa perbankan Islam tak guna pinjaman? Pinjaman tu haram ke? Tak, pinjaman tu halal. Harus. Tapi kamu kena bagi pinjam dan kamu kena dapat balik Amal yang sama Dia nak buat untung kat mana Cuma tanya perbankan Islam Apa ATM dia dapat free ke kat bawah tu ha? Eh, pekerja dia semua datang Ikhlas saja kerja Tak payah ambil gaji ke So dia tak boleh pakai Bukan dia tak boleh pakai Dia tak Dia tak nak pakai Sebab dia tak boleh buat untung kat situ Kalau buat untung kat situ jadi apa Pinjaman Sama lah juga orang berniaga Tuan-tuan ya, Dia ambil Kalau tuan-tuan pernah berniagalah. lah Tuan-tuan ambil apa tu barang daripada kedai ataupun dari barang daripada pengedar, tuan-tuan jual harga yang sama tak? Tak. Itu bukan meniaga. Ya. Itu company panggil infak sendiri yang berat, ambil je bagi free je Jadi kalau tuan-tuan ambil barang, ke tuan-tuan beli, lepas tu tuan-tuan jual, untung banyak mana pun okey. Untung banyak mana pun okey. Ya. Ataupun kita beli kereta kita sewakan kepada orang kita ambil setiap bulan macam bangunan ini bangunan ini menggunakan akad ijarah ha mausufah fil azimah ha oh, tu dia bangunan ni financing dia macam mana financing dia digunakan dia on finance bangunan ni dengan kontrak daripada apa ni UEM sewa selama 20 tahun itu kita panggil forward forward leasing nampak tak boleh tuan-tuan macam-macam boleh struktur dia baik jadi tuan-tuan dan puan saya tak nak cakap banyak tu tuan-tuan seboleh-bolehnya ya kita elakkan langsung perbankan konvensional elakkan langsung perbankan konvensional kredit kad ke loan ke beli apa ke perbankan konvensional elakkan tuan-tuan tapi ustaz saya pakai current account ya ustaz oh tak kena apa-apa riba ya duit kamu diguna untuk bagi pinjam kat online takkan bank simpan duit tu saja bila duit kamu diguna untuk bagi kepada orang lain, Maka kamu bersubahat. Jadi kita guna perbankan Islam untuk apa-apa sahaja, apa-apa sahaja kita punya keperluan, angka koperasi ke ya dan sebagainya. Baik. Saya rasa semua orang ada KWSP. Jangan senyum, jangan sebek. Saya nak cerita betul-betul. Kepada siapa yang belum tukar daripada apa ni simpanan konvensional tukar ke simpanan syariah. Tak ni cuma 12 ke 15 peratus orang Islam yang buat. Kebanyakannya orang yang saya tanya, mereka mengatakan bahawa dividen rendah. Saya kata berapa harga syurga bagi kamu? Saya tanya macam tu je. Ya? Berapa harga syurga bagi kamu? Tukar tuan-tuan. Sebab kalau tukar, kita apply tahun ni, tahun depan boleh tukar. Dan kita kena bayar, kita kena keluarkan duit daripada 2017. Yang mana kita kita apa ni uh, kena bersihkan sebab lebih kurang 70% atau 68% daripada pelaburan di, di KWSP konvensional adalah tidak patuh syariah. Uh, tak tahu lah ke apa ya perbankan konvensional tu memang ada lah. Ya. Eh PNB pun melabur dalam tujuh konvensional, perbankan konvensional. Saya pergi saya dijemput oleh Majlis Fatwa Fatwa Perlis April lalu untuk pentangkan satu kertas kerja mengenai apa ni status uh, terkini ASB. Saya tunjuk. Dia tunjuk berapa banyak pelaburan dan sebagainya, ya macam mana mereka tentukan sesuatu saham itu macam ASB patuh syariah. Macam mana mereka berbeza dengan cara apa ni unit amanah yang lain. Ya, ha, tuan-tuan decide lah macam mana nak buat. Sebab tu mereka tak akan kata ASB itu patuh syariah. Dia akan kata apa? Harus ada tiga S harus ya baik yang itu saya serah ya, saya tak nak jadi polemik pula dulu saya buat macam-macam orang kata oh ni lawan tu lawan ni okey ya, tak apa saya nak bagi tahu ya dalam tu dia melabur dalam tujuh perbankan konvensional saya tak tahu lagi macam mana benda tu boleh lepas ya saya tak tahu baru tahun ni saya baru saya tahu saya buat kajian lain kalau tuan-tuan nak tahu kajian tu konteks saya kemudian baik last kali saya nak ceritakan. Membeli kain dengan harga RM100 tunai atau RM150 bayaran angsuran selama 3 bulan. Ya, RM50 sebulan. Adakah ini riba? Ya, macam mana? Adakah ini riba? Kita nampak ada pertambahan harga. Tunai RM100. Saya saja sebut tunai sebab selalu orang apa seumur hidup sekali aja kan. beli dengar tunai kan. Betul tak? Ya. Jadi macam mana kita nak tahu riba atau tidak? Mula-mula kita tengok adakah akad apa yang digunakan? Adakah ini akad pinjaman? Dia pinjam duit. Lainlah kalau macam ni. ya. Eh? Lainlah kalau macam ni. Kalau RM150 ni, macam mana dia boleh jadi riba? Saya nak beli kain RM100. Saya tak ada duit. Saya pinjam dekat Ahmad RM100 dan saya bayar kain RM100 ni. Ahmad kata bayar aku 3 bulan, 150 itu riba sebab saya pinjam daripada Ahmad yang ni lain yang ni ada orang tu yang sama dia kata kalau engkau nak beli cash 100 ringgit kalau engkau nak beli hutang 150 ringgit 50 ringgit sebulan itu bukan riba itu adalah perbezaan harga harga tunai dengan harga ansuran faham beza dia efek dia sama nampak tak nampak tak efek dia sama sebab tu orang kata perbankan Islam dengan perbankan konfusional sama tapi dia orang tak tahu macam ni perbezaan macam ni pun dia orang tak tahu macam mana kamu nak kata kamu pandai kata perbaikan komisional dengan perbaikan Islam sama? Memang betul bayar tiap-tiap bulan RM50, nama tak? Tapi satu riba, satu bukan riba. Dan keempat-empat mazhab. Ya. Ya, mengakui ataupun menfatwakan ini adalah harus. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, ya, mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali. Ramai orang confused hutang dengan pinjaman. Memang semua pinjaman adalah hutang. Tapi bukan semua hutang adalah pinjaman. Tuan-tuan pergi pergi travel agenta mana agenta nama apa? agent tau agenta? Ha baik. Kau tu claim. Claim apa? Claim uh, travelling. Bagi kat syarikat. Syarikat hutang dengan kita. Hutang itu pinjaman tak? Bukan. Nampak tak? Hutang. Pak tuan-tuan. Company bagi advance nak travel. Itu apa? Itu pinjaman. Nampak tak? Itu pinjaman. Jadi kita kena bayar balik macam mana kita nak bayar balik kita set off oh, dengan kita punya claim nampak hutang tak semestinya pinjaman pinjaman semuanya adalah hutang ha confuse belum kalau tak confuse lagi bagus <laughs> ha, Baik. Ya. kita sambunglah tuan-tuan dan puan kita akan uh, bincang apakah perbezaan denda di perbankan Islam dan denda di perbankan konvensional ya yeah? saya bagi tahu very very short aja satu. Baik. Dan denda di perbankan Islam ada dua. Satu dipanggil ganti rugi. Ganti rugi maksudnya apabila tuan-tuan lambat bayar, delinquency. Tahu delinquency lambat bayar, dia boleh charge dua benda. Satu dipanggil takwis. Ya takwis ialah ganti rugi. Orang kena call tuan-tuan orang juga. Dia kena bagi surat lawyer pula. Dia boleh charge yang tu. Tak lebih daripada 1% daripada outstanding. Yang tu mereka boleh declare sebagai sebagai pendapatan income kepada perbankan Islam. Mereka tak boleh ambil duit itu ya yang dia denda yang dia ambil ganti rugi itu letak dalam prinsipal tak boleh tukar. Sebab apa? Harga di perbankan Islam adalah tetap. Dia charge macam mana pun tak boleh bertukar harga tu. Perbankan konvensional dia charge tuan-tuan, tuan-tuan tak bayar dia masuk dalam prinsipal. Prinsipal tu pula kena interest balik, dia compounding. Baik, cara yang kedua Perbankan Islam charge kalau kamu lambat bayar ialah denda. Ya Ia denda one off, tahu one off. Denda RM100, RM50. Ringgit, ringgit. Kalau dia kata denda, dia tak akan ambil sebagai income. Saya tahu sebab saya verify dekat bank dulu. Dia tak akan ambil sebagai income. Dia akan bagi kepada charity. Kadang-kadang dalam mesyuarat penasihat syariah kalau dia akan tanya berapa banyak apa ni uh, kita panggil gharamah. Gharamah itu denda lah. Takwis lain, takwis memang dia boleh ambil dah. Garamah. Tapi tawih pun dia kena report dalam masyarakat. Penasihat macam ni lah. Berapa banyak garamah? Dia kata, tak ada satu ketika tu ...45,000 ribu tu, tuan-tuan. Apa banyak sangat? Kan? No, orang hutang 80 juta lambat bayar. Memang kenalah... lah. Jadi 45,000 ribu tu dia orang tak boleh ambil sebagai income. Dia letak dalam charity account. Dia letak dalam charity account, dia akan decide mana dia nak bagi. Uh, seorang penasihat syariah kata, saya kenal ramai penuntut UAE, ya, yang dah graduate tak dapat sijil tak dapat transkrip sebab mereka hutang dengan library 200. Oh, kita kira-kira kira-kira berapa bagi kat dia orang semua. Nampak tak? Ambil daripada orang yang kaya, yang lambat bayar bagi kepada orang miskin. Bagi pada masjid, bagi pada surau, bagi pada siapa yang minta derma lah. Kan cantik tu tuan-tuan. Tu jangan ingat benda tu sama, ya. Benda tu sama tapi maksudnya sama haram, tidak. Cara dia buat lain. Tapi tuan-tuan janganlah bagi pinjam ke orang tiba-tiba bagi -tiba kena takwis pula. Boleh takwis tuan-tuan. Contohnya setiap kali dia dia apa? Dia deposit masuk dalam bank. Dia nak bayar lima kali. Kali keempat, eh mana tak masuk ni dah pula tujuh bulan bawa kereta pergi. Bawa apa? minyak tu boleh charge kepada dia. Tapi nak bayar ke dah, tak tahu <laughs> boleh charge minyak tu. Actual cost boleh. Ya, baik. Yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang buruk tu daripada saya sendiri kita sudahi dengan tasbih kafarah surah al-az dan sedikit doa dan kita akan sambung bulan depan kita akan cerita bab-bab lain yang lebih detail sedikit saya mungkin pecahkan kepada tiga seperti saya cakap sini cakap baik-baik baik kena cepat ya cepat sebab semua orang nak pergi pejabat dan kalau masjid relax satu setengah jam pun dia orang okey lagi kecuali kalau tok imam nak semayang cepat nak baliklah bini panggil kan ya baik ya. سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعطنا الإنسان على إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعمل متقبلا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين والله أعلم بالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته